العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل انت تجعل الحسنى ان شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر واتم بالخير اما بعد الحمد لله بالشكر لله الله سبحانه وتعالى Jadi pada pagi ini sebelum kita menunaikan Ha, kita akan buat sedikit ha, sambungan daripada kuliah yang kita baca semalam. Hari ini kita masuk kepada perbincangan ataupun tajuk yang baru tentang masih lagi di dalam tajuk ataupun maudok bab perkara-perkara yang berkaitan dengan bidah. Ah ha, bidah ini sebagaimana yang kita ketahui yang tidak berlaku, tidak diamalkan, tidak dilaksanakan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak pernah juga dilakukan oleh para sahabat. Yang keserusnya, al-bida'ul manzili yaitu wal-istima'iyah. Bida'ah tentang rumah tangga dan juga kemasyarakatan. Majoriti ulama' di dalam menghuraikan masalah bida'ah ini, mereka menghus, masalah, menghususkan masalah ibadat. Sesuatu amalan ibadat yang nak mendampingkan diri kepada Allah. Jadi, maknanya, baik ibadat ini, ...mestilah ikut cara yang diajak oleh Nabi SAW. Di dalam perbahasan mereka... ...mereka khususkan... ...membincangkan isu bid'ah ini adalah sesuatu... ...perkara yang berkaitan dengan isu ibadat, amalan. Amalan ibadat khusus yang nak mendampingkan diri, mendekatkan diri kepada Allah. Jadi kalau yang Rasulullah dan para sahabat tak buat, dipanggil bid'ah. Ada pun Dr. Wahbah Zahili ni, dia perluaskan makna bid'ah sampai... Di dalam isu yang berkaitan dengan rumah tangga Isu-isu yang berkaitan dengan kemasyarakatan pun Dibahaskan, dimasukkan Di dalam perbahasan bid'ah Sebab ada sesuatu tindakan Yang dilakukan di dalam rumah tangga kita Dan juga di dalam masyarakat kita Tidak berlaku uh, Tidak berlaku di zaman Nabi uh, Tidak berlaku di zaman Nabi Dan juga para sahabat okay, Dia sebut apa di sini sebagai contoh Dia kata Hunaka kathiru minal adatil manziliyatil Bida'un munkarah di sana banyak dia kata sesuatu yang berkaitan dengan adat ha, yang berkaitan dengan adat rumah tangga ini yang termasuk di dalam bid'ah yang mungkar seperti dia kata di sini kemuwajahati dhaifi ha, albab indal istizan indal istizan dia jadi mengadap tetamu akan pintu ha, berbetulan dengan pintu ketika minta izin nak masuk bila kita pergi rumah orang apa yang diajar dia dalam agama? Dalam Quran ajar apa? Kita bagi salam kan? Lepas tu kita minta izin kan? Bila pergi rumah orang tu Kita nak bagi salam Minta izin tu Badan kita jangan mengadap ke pintu Sebab apa? Bila tuan rumah Kita mengadap ke pintu Tuan rumah buka-buka Anak isteri dia mungkin tak sempat lagi Nak menuntut orang Nak pakai tudung Kadang-kadang pintu itu pula terus nampak sampai ke dapur pula ke bilik tidur, ruang tetamu dan sebagainya. Jadi pada masa itu, kadang-kadang uh, tuan rumah ataupun penghuni rumah ni tak sempat nak bersiap untuk menutup aurat. Kita terus nampak aurat dia. Sebab apa? Muka kita terus mengadap ke pintu. Maknanya jangan mengadap ke pintu. Yang ni juga Dr. Wahazili masuk ke dalam ni bid'ah. Oh. Zaman Nabi orang tak buat macam tu. Ha? bila pergi rumah orang tengok terus masuk pandangan kita masuk ke dalam rumah itu tak boleh pandangan kita di sekitar di luar rumah dulu takut di dalam rumah orang sedang uh, terdedah aurat tak sempat untuk bersiap uh, nak menutup aurat ataupun nak mengenakan pakaian yang sesuai bagi menyambut tetamu dia kata uh, dan juga wal ikhtilati bainar rijali wal nisa percampuran lelaki dan perempuan. Ha, ini haramlah. Dimasuk juga dalam bab bidah ah. dia kata wa imdaii awqati tawilah fil mazah fil mazahi wal kalami wal kalami lagwi wal ghibati wal namimah. Dikatakan mengambil masa yang panjang. Gugurau senda, bercakap perkara-perkara yang lara, mengumpat dan mengadu domba. Ha, ah yang tu sebenarnya kalau sebahagian ulama tak masuk dah benda tu dalam bab bidah, ah. benda tu dah confirm haram. Dia bukan jenis satu jenis ibadah Yang saya sebutkan tadi kan Sebagai ulama Dia membahaskan isu bid'ah ni Sesuatu isu yang berkaitan dengan ibadah Tapi Dr. Wabah Zuhaili ini Diperluahkan lagi Kerana benda ini pun Suatu perkara yang Bertentangan bercanggah dengan agama Watarkil mar'atil ha, Dia kata Watarkil nisa'i Al-ihtishami Wal-kashfil aurati Amam al-aqari bil Dia kata Nah, ha, da dalam keadaan kaum wanita di zaman sekarang ini meninggalkan kesopanan. Maknanya orang oh, perempuan tak bersopan. Orang oh, perempuan macam semalam kita sebut kan, perempuan nak tukar jadi lelaki, lelaki nak tukar jadi perempuan, ha, nak tukar dia punya jantina. Tak ada kesopanan dan mendedah aurat di hadapan kaum kerabat suami. Itu ada sebut dalam hadis masa Ustaz mengaji, mengaji dulu dalam kitab nikah dia kata apa dia Alhamwa. Ha, dalam hadis berjubuk Alhamwa, Nabi kata, takutlah, Amik ambil beratlah tentang Hamwa. Alhamwa al, -hamwa al Lalu sahabat tanya, apa makna yang dimaksudkan dengan Hamwa? Yang dipandang remeh oleh sebahagian besar daripada kalangan masyarakat. Hamwa ini maknanya kaum korabat dari sebelah suami. Ataupun juga sebahagian ulama mutasirkan daripada sebelah isteri. Maknanya ipar-ipar. Bila kita berkahwin dengan seseorang, kalau lelaki, isteri dia kan? Maknanya ipar-ipar kita tidak halal, halal, bagi kita melihat aurat dia. Mereka juga tidak halal mendedahkan aurat dengan kita. Kita hanya berkahwin dengan adik dia ke, kakak dia ke. Adapun ipar-ipar ni tak termasuk. Sebab apa? Tak boleh bersalam. Sebab tu tak boleh mendedahkan aurat depan ipar-ipar ini. Rasulullah membuat perbandingan ipar-ipar ini bahayanya macam al-maut macam mati sebab apa kalau kata kita kata uh, isteri orang ke anak dara orang orang tu kata benarnya benda ni haram haram tu kan isteri orang anak dara orang tahu dah sebab dia panggil ajarami orang yang asing kan tetapi ipar-ipar ni bukan bukan orang lain ada ipar aku bukan orang lain kakak ipar aku Bukan orang lain Abang impor aku ha, Dia kata bukan orang lain Dia abang impor aku Naik motor sekali Naik kereta sekali Mana boleh Sebab dia tetap Dipanggil orang asing Walaupun ada hubungan lah Di sudut kekeluargaan tu ada Keluarga macam mana Keluarga sempena kita berkahwin dengan isteri kita Macam adik-beradik dia Macam adik-beradik kita Di sudut istilah bahasa je Tetapi di sudut hakikat agama Maka tetap tak boleh kita tengok aurat Aurat dia dia juga tetap haram mendedahkan aurat di hadapan kita. Ha, tengok dia kata di sini dia kata apa? Mendedahkan aurat ha, di hadapan kaum kerabat suami. Nampak? Seorang isteri aurat dia dengan suami dia okeylah. Tapi dengan keluarga suami dia, ada ipo dia, abang ipo dia tak boleh. Bukan kata dia kata di, cerita ni dengan negara Arab. Masuklah di Malaysia pun sama. Ha? Bila kita kadang-kadang berlaku dengan keluarga, dalam keluarga kita kalau benda tu berlaku dalam keluarga kita kita kena tegur kena bagi lah ipar-ipar ni tetap dia adalah aurat ha, tak sebagaimana isteri kita kan ah ha, dia kata mendedah aurat di hadapan ipar-ipar kaum kerabat suami wal ha, khulwati bainal mar'ati wal ajnabi ah maknanya berhalwat antara perempuan dan juga lelaki yang ajnabi yang sah dia kahwin ha, yang sah dia kahwin wa ba'di anwal istimta'i syazi baina rajuli wal mar'ati mimma yaf'aluhu gharbiyun dikata bercumbu-cumbuan antara lelaki dan perempuan sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang barat ataupun dikata di sini fil haid wa nifas ketika isteri haid dan nifas ah oh, termasuk juga benda-benda yang ditegah di dalam agama wa min habida'ul asma'i wa tasmiyatil auladi wal banati bi asma'il kufar menamakan nama anak ni dengan nama orang kapi nama anak lelaki ke nama orang perempuan ke nama orang kapi kadang-kadang nama orang Arab nama orang Islam ni tak glamour lah tak hebat nak tiru nama orang kapi ha? ambil nama-nama orang kapi dia letakkan kepada nama anak sendiri sama ada anak lelaki anak ataupun anak perempuan termasuk di kalangan daripada perkara yang mungkar yang ditegah di dalam agama Uh, jadi penggarang kita ini termasuk juga memasukkan juga perkara ini adalah perkara bid'ah ah yang mungkar. Wa minha musafahatu rajuli wal mar'ati fa huwa bi ittifaqil mazahib. Sebahagian daripadanya bersalaman antara lelaki dan perempuan. Ini adalah haram sepakat empat mazhab dia kata. Kan hari raya kenduri kenara tak kena mengena buka muhram, eh? salam yang ajar nabi pun salam tetamu yang datang kan. Ha, termasuklah tetamu yang kita sebut tadi daripada kaum kerabat suami ke isteri yang ya sah kahwin. Salam juga. Ha, ini termasuk di dalam bab yang mungkar. Di masa batamin qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam inni la usafihu nisaa kerana sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam aku tidak bersalaman dengan kaum wanita Nabi tak pernah salam dengan perempuan. Ha, daripada hadis ini ulama empat mazhab kata haram salam perempuan ni. wa bidal wa minal bid'ail munkarati sebahagian daripada bid'ah yang mungkar lagi syuyul maqahi wal malahi al muharramati kan nardi wa syatranji wa nahwihima dia kata di sini maknanya orang duk bermain di kedai kopi ni bukan sahaja minum kopi permainan permainan yang ah, diharamkan seperti main truk uh, ah, catur ah, sebagai ulama truk tu haramlah sebab benda tu zaman dulu zaman dulu sahabat tak pernah main benda tu yang nabi yang ada dalam kita kata permainannya main pedang lepas tu apa dia lari lepas tu uh, apa dia menunggang kuda uh, maknanya suka maknanya menunggang kuda siapa laju siapa siapa lambat kan maknanya itu di antara permainan-permainan yang ada di zaman nabi suatu permainan uh, menampakkan hebohnya orang Islam ha uh, ini semua permainan-permainan yang diambil daripada negara barat yang diambil daripada orang putih. Ah ha, dia kata dia main dia, tadi main apa tadi? Main truq kan. Ha, lepas tu apa dia lagi? Main catur pun dia dimasukkan juga di sini. Hmm. Dan berjaga malam wasihratul amamil tilfas. Berjaga malam tengok TV, tengok video. Ha, tengok filem-filem yang tidak elok. Wal aflam jinsiah dia kata wal dan juga lagu-lagu yang melampau, waraksu khalia menari sehingga menanggalkan pakaian kamu tengok orang-orang putih eh bila menari asyik sangat sampai naik dia punya jazbahnya semangat buang baju buang pakaian tengok haram hukumnya okey dia kata bab tu tahaf tata wa ba'du hatta fatil lati tatahaddal ahli din Watamad jada Watamad jada za'in ha, Dia kata Watamad judul za'in Dia kata di sini sebahagian daripada Sorokkan-sorokkan yang Sorokkan yang bertentangan dengan Sorokkan yang kuat Macam duk menjerit Sorok tepuk tangan menjerit Sehingga bertentangan dengan Lambang orang agama Masyairuddin Lambang orang agama Orang yang baik Orang yang soleh Orang agama Orang agama tak buat menjerit-jerit macam tu Sebab tu pelajar-pelajar Bila seronok sangat kan kamu skor bola ke menjerit oh ah, ini tak boleh tak elok tu itu ajaran akhlak orang barat itu bukan lambang orang agama apatah lagi kita ni mengaji hafiz Quran ada dalam kepala hadis ada dalam kepala kan jadi tak sesuai lah ha, kita melahirkan keseronokan yang melampau dipanggil ha, yang keseronokan yang melampau judul zaim dan juga mengagungkan pemimpin secara melampau dia sebut hak Rasul Malam, Rasulullah pun tak boleh diagungkan. Cuma kita menghormati Rasulullah. Sayang Rasulullah, kita kasih kepada Rasulullah. Sehingga di antara ciri ataupun sifat orang beriman, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman seseorang kamu sehingga dia meletakkan aku paling dia sayang lebih daripada ayahnya, lebih daripada anaknya, lebih daripada seluruh manusia. Maka Rasulullah dituntut supaya kita mengasihi Rasulullah hasil daripada usaha jasa perjuangan jihad Rasulullah lah terkembang Islam suruh perusuk dunia disambung disambung oleh generasi yang ke selepasnya selepas Rasulullah sehingga zaman sekarang kita terima nikmat iman dan Islam hasil daripada mula-mula perjuangan Rasulullah sebab tu kena sayang kepada Rasulullah tetapi janganlah sampai peringkat mendewakan mengagungkan sebagaimana kita dewakan Allah sebagaimana kita mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala Wa minha bid'ul malaim sebahagian permainan-permainan dikatakan seperti kalau abil ya nasib main loteri kumar judi yang berbagai-bagai jenis judi sama ada jenis daun ataupun jenis apa dia jenis mesin orang oh, guna main judi main mesin judi kan ha lambak-lambak sekarang ni itu juga sebahagian daripada perkara yang ditegah dalam agama wa min hatani bil quran bima yazidu anil hududi wal muratilati ha, baca quran berlagu dengan Quran lebih daripada had had tartin Quran kata warat tilil waratil Quran tartil baca Quran sederhana tidak terlalu cepat tidak terlalu lambat tarti dengan elok ini lebih daripada apa yang di uh, dibenarkan berlagu ni sampai asyik bawa orang sekarang ni majoritilah kalau kita tengok dalam Facebook orang eh, mengajar Quran melalui uh, pada uh, apa dia WhatsApp dan sebagainya kita tengok dalam YouTube dan sebagainya baguslah untuk mengelokkan orang tentang bacaan Quran bagus sebab Quran ini dia lahjah Arab tak boleh ikut lahjah ajar macam kita tetapi sampai lagu berlebih-lebihan hilang daripada maksud Quran itu diturunkan untuk difahami dan diamalkan hilang daripada maksud tadabur lebih kepada seronok keseronokan yang membawa kepada khayalan oh hebatnya suara dia merdunya suara dia tetapi apakah maksud yang nak disampaikan dari, daripada ayat itu yang tu hilang. Ha, yang tu pun tidak dibenarkan. Dia termasuk dalam bab bid'ah. Awil tajwid di lebih daripada sempadan tajwid. Tajwidil matlubi syara'an yang dituntut di sudut syara'. Ha, uh, what? Ha, uh, okay. Okay. What tatribi bil adzan. Begitu juga azan dengan berlagu dalam azan secara berlebihan. Ha, sebab tu kita tengok di Mekah ni, di Saudi di Saudi ni di Mekah dan Madinah ni tak terlalu berlagu macam tempat kita ni. Nampak berlebihan dalam di dalam apa dia berlagu dalam Al-Quran, berlebihan di dalam melagukan surah azan pun tidak dibenarkan. Wa saumi somti puasa diam. Kan dulu ada Nabi uh, bertemu dengan sahabat bila dia berpuasa dia tak nak cakap dengan orang dan dia, dia jemur di tengah panas. Nah, kita sebab, sebab sebab apa buat macam tu aku bernazar dia, dia nak menunaikan suatu nazar dengan cara berpuasa ni diam tak nak sembang dengan orang ha itu masuk benda bidah sebab nabi berpuasa pun nabi sembang dengan orang Wa tarkul istizlan. ha Wa tarkil istizlan. maknanya tinggal daripada duduk di bawah naungan dia tak bercakap dengan orang saya tu yang keduanya duduk tengah panas konon-kononnya ini adalah suatu perbuatan untuk mendampingkan diri kepada Allah sebab tu kita faham, kita dah belajar dah dulu-dulu Bila nak mendekatkan, nak mendampingkan, nak mengeratkan diri kita kepada Allah Walaupun niat dia comel dah Niat cantik, elok Tetapi mesti kena ada panduannya Ada acuannya Apa panduan dan acuan untuk kita mendampingkan diri kepada Allah? Mesti jalan-jalan yang telah ditunjukkan oleh Nabi Sebab tu Allah Ta'ala suruh Turunkan ayat Quran kepada nabi supaya nabi baca wa anna hadha sirati mustaqiman fala tattabi'u subula fatafarraq bikum an inilah jalanku hak kita nak ikut jalan nabi eh ya? banyak bukan kata ajaran-ajaran oh, sesat yang ada dalam dunia ni ada kita kata ada niat yang jahat yang tak elok dalam usaha-usaha untuk mendampingkan diri kepada Allah tak semua niat baik melakukan suatu usaha nak mendekatkan diri kepada Allah tapi bukan ikut jalan Nabi dikira sesat juga walaupun niat baik ha, ah, kalau niat bukan maknanya nak jadi baik ni semata-mata berpandukan kepada niat walaupun ada hadis innamal a'malu binniat tak padan dengan niat yang baik tetapi selepas niat yang baik jalan yang betul jalan yang betul tak lain tak tak bukan jalan yang ah, ditunjukkan oleh Nabi SAW alaihi wasallam okey nak lambat ya nak bayang kan kamu dah mandi semua kan? Ya. Uh, boleh dengar sampai sampai dekat nak jumaat kan? Sampai waktu buah kan? Kita bukan payah nak naik kereta berjalan kaki masjid dah. Alhamdulillah kita dapat kebenaran semayah jumaat di sekolah kan? Boleh sikit-sikit lagi tak sekolah uh, kan? Ha, sikit lagi. Nanti kita sambung pula. Panjang ni hari ni. Okay? Hmm... Awisali sami. Ah uh, apa dia? yakni waslis lain bin nahar satu hari penuh puasa dipanggil puasa wisal sepatutnya bila sampai fajar sodik kan yakni masuk waktu subuh berhenti dah kita berhenti makan kan bila gurub tenggelamnya matahari masuknya waktu maghrib dah boleh buka puasa kan dia tak nak buka puasa dia sambung sampai ke malam pula sambung sampai ke malam ini termasuk di dalam amalan bid'ah ah, Di dalam buat puasa ha, Sebab tu Ustaz kata Tidak bagus lah Lagi lapor Lagi lama Lagi panjang masa lapor tu Lagi baik lah Lagi banyak pahala Lagi besar pahala Dia tak kira ikut lagu tu Sebab tu agama ni Dia bukan ikut otak Ikut akal Dia berpandukan kepada panduan Iaitu Quran dan Hadis Kadang-kadang orang kata Apa salahnya Apa salahnya Apa salahnya benda yang baik Walaupun baik Jalan tu jalan tak betul Dia salah juga ha, Sebab tu ni satu kunci yang sangat besar di dalam kita nak mengabdikan diri kepada Allah jalan tu kena betul ha, jalan tu kena betul wa minha sebahagian daripadanya tarkus salatil faridati fil istihfalat fil ihtifalat al-ama dia kata meninggalkan sembahyang fardu sebahagian daripadanya pada hari-hari keramaian kenuri ke hari maulud orang buat maulud ke sampai tinggal sembahyang fardu ada tak terlibat dengan program-program yang besar apa-apa program lah program ceramah ke program apa kenuri kenara ke sampai tinggal semayang ada tak berlaku macam tu dalam masyarakat ada kadang-kadang zuhur tinggal asar tinggal sebab asyik dok layan tetamu ni asyik sibuk dengan majlis ni sampai tinggal semayang wa bi khosati salatil maghribi khususnya semayang maghrib dia kata wa ba'dil ulama'i sebahagian ulama' pun tinggal semayang bila terlibat dalam majlis Fadlam an baqiyatin nasi. Lebih-lebih lagi, orang orang Kalau lama pun tinggal, orang awam lagi ramai ya. Sebab apa? Sibuk mengurus majlis. Yang biasanya berlaku kenduri kenara lah, kenduri lah. kahwin kan. Kenduri asyik layan tetamu, duk kira apa dia panggil, salam kau. Eh? Tahu salam kau? Tak faham salam kau? Haa? Bila orang salam sila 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 so, Dia masuk dalam market ya, Sila sila Dia tak tengok lah Dia tak layan lah Orang tu Dah dapat duit dah Masuk dalam market Sila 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 Orang tu duduk orang. Dapat makanan ke tak dapat ke Dia punya pasal lah Yang pentingnya aku dah kau lah Jadi kalau dia tinggal sungai ya, Mak ayah ambil masa 10 minit Umpamanya Kali wuduk kan Dah berapa ramai Dia tak boleh salam Dah berapa sampai surat Dah berapa sampai surat terlepas Sebenarnya Orang pergi ke Nuri ni Dia tak akan balik Selagi mana dia tak bertemu tuan rumah Betul tak? Tak susah hati dah benda tu Dia tak akan balik kalau dia tak bertemu tuan rumah Kalau masa makan nanti Masa dia masuk dia tak nampak tuan rumah Selepas makan dia mesti jumpa tuan rumah Dia akan bagilah kalau dia niat nak bagi duit Apa yang kita susah hati Tetapi Ada orang tinggal semayang Keh okay, Duk layan tetamu Dan kan yang kedua Yang paling penting Bila kita buat kunuri Bukan nak duit orang tu Kita buat kunuri nak jamu orang makan Bukan niat balasan Sebab tu mari ayat Al-Quran surah juzuk yang ketiga Surah Al-Baqarah kan Ya ayah lazina amanu la tu betilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang beriman Jangan kamu membatalkan pahala sedekah kamu Dengan bil mani Dengan cita-cita orang tu bagi balik Aku buat kenduri besar-besar ni Panggil datuk-datuk lagi Dia bagi banyak Siapa surat lagi besar Dia buat okay. <laughs> dia, dia mengharapkan pulangan Sebab tu dia panggil Dia tak panggil orang besar Dia panggil orang gaya, -gaya Sebahagiannya lah bukan kita semua kan. Sebahagiannya ni panggil kaya-kaya Datuk Datuk Salam dapat banyak. Sedangkan kita buat kenduri, kita nak jamu orang makan sedekah niat ikhlas kepada Allah Taala. Oleh kerana di Malaysia ni menjadi adat, menjadi kebiasaan bila pergi kenduri orang, pergi kita pergi kenduri orang, orang datang datang kita mesti dah bersalam bagi duit kan. Ustaz beberapa tahun lepas kamu tahu tak di kedai apa dia yang kedai Pak On? Sipang Lawin. Tak pernah sampai sana. Satu kedai rasa remesah kedai Thailand tu kan. Dia buat kenduri kahwin anak dia. Ustaz pun pergilah rumah ni. Tengok orang biasa orang pergi. Salam bagi duit kan. Kita pun biasa lah. Kita sepelah daripada rumah ni. Masuk dalam surat. Masuk dalam RM2-3 kan. Orang lain bagi RM100-RM200. Kita ada dua 2 3 Kita bagi lah RM2-3. Salam dia kan. Bila nak salam, Semua orang nak salam. Salam dia salam. Bila nak bagi duit. Dia tanya nak bagi duit. Saya bagi ni niat sedekoh, nak sedekah. Semua so, hidup ustaz seorang tu dia buat macam tu. Yang lain semua salah masuk dalam okay. semua salah masuk masjid. Okay. Dia kata saya buat kelunak sudah kau orang makan bukan saya nak duit. Semua so, hidup ustaz ni seorang tu yang buat yang buat macam tu. Dia orang talent. Dia ni memang orang kuat mengaji lah. Ya? Hebat. Lah. Tengok hati dia ikhlas. Kerana apa? Kerana dia buat kenduri tu nak jamu orang makan bukan nak pulangan tu. Banyak orang buat kenduri kita tak tahu lah memang kita tak petikan niat orang. Kan? Biasa yang berlaku di dalam masyarakat Maka itulah Bukan kata salah ambil Dia nak ambil, ambil lah Tetapi jangan niat dia buat sesuatu kebaikan Sumbangan untuk dapat pulangan Bila kita buat sesuatu kebaikan Kita harap pulangan daripada Allah Subhanahu SWT Oh, Kalau kita boleh hebat Di rumah kita bisa buat kenuri kan Kamu nak kahwin besok ke kan Nak menghawinkan anak ke Kalau boleh buat macam tu hebat kalau orang bagi juga tu pulang lah kan. Kadang-kadang macam Ustaz buat Kunur tu pun orang bagi juga kan tapi kita seboleh-bolehnya kita tolak. Tapi duit tu kita yang bagi kat sekolah ni, kawasan sekolah kita bagi duit kat sekolah tu tak ada masalah. Ha, dia bagi kat kita kan masuk lantung kan kita bagi kat sekolah. Tapi kalau buat di rumah kita seboleh-bolehnya kita tolak. Sebab kita jamu bagi orang tu, kita nak pergi makan nak dapat pahala, bukan nak pulangan tu. Ha, jadi panjang cerita ni. Dia kata apa dia? Tinggal sembahyang kerana asyik melayani tetamu. Wa minha tawaqqufu tamriri al-im daim muwazzafi ha dia kata ba'd al muamalat dia kata seseorang pegawai-pegawai tak nak tanda tangan ba'd al-awraq al-mu'amalat tak nak tanda tangan dokumen-dokumen yang penting ala daf'in risywatin mu'ayyanah kalau orang tak bagi rasuah ah ha, ni pun termasuk dalam bidah oh, dia sebut di sini nak minta kerja ke, nak minta sign ke, kena bagi rasuah. Kalau tak bagi rasuah, dia tak nak sign. Dia tak nak tolong. Kalau buat rasuah ni, Malaysia ni banyak. Ada kena, kena tangkap hari-hari, kena tangkap SPRM buat siasatan, tangkap hari-hari. Oh, berat ni Malaysia ni. Rasuah ni dah berluasa. Tak kira orang kecil, tak kira orang besar. Sebab itu, bertukar parti di Malaysia, kerajaan ni, kalau tak ada iman, tak ada takut kepada Allah Ta'ala, sama je. Kalau kata kerajaan dulu terima rasuah, pemimpin-pemimpin kerajaan, pegawai-pegawai kerajaan terima rasuah, kalau hak sekarang ni pun tak ada iman dia akan terima rasuah juga. Bukan masalah isu kerajaan, masalah individu. Bertukar 10 kali kerajaan pun parti ni jadi pemerintah akan buat juga rasuah. Parti B orang tolak kerana ada rasuah. Esok parti C pula buat. Sebab iman. Tak ada keyakinan kepada Allah buat benda tu benda haram boleh masuk neraka. Tak ada dalam hati macam tu. Tukar kerajaan macam mana pun tak jadi apa. Oh. tukar kerajaan ke tukar pandai menteri tak jadi apa sama je sebab punca dia iman ala inna fil jasadi mudrah wa iza saluha saluha jasadu wa iza fasada fasada jasadu kulluh dalam hati diri manusia ni ada raja yang dia kata sekentuk darah yang bertindak sebagai raja kalau hati ini baik seluruh anggota akan jadi baik hati ini jahat Daging itu baik, seluruh anggota akan jadi baik. Daging itu jahat, seluruh anggota akan jadi jahat. Ala wahya qalbu iaitu hati. Masalah hati kita rosak. Sekarang ni maknanya masyarakat rosak hati. Tubuh badan sihat, hati rosak. Sebab bar rasuah ni tak usah sembang Ada parti yang jatuh hari tu dia kata parti sekarang ni tu rosak. Hak dia merintah dulu pun sama juga ada juga. Nak merintah semula. Kalau tak ada iman jadi sama juga. Marilah parti apa pun. Punca daripada iman. Ha, tengok. Dia kata ni terima rasuah. Sebab tu kita tengok tanah-tanah kerajaan ni boleh orang oh, bahasa-bahasa asing kan. Ha, lepas tu peniaga-peniaga Melayu pula diberi tekanan. Ha, ah, duk, duk jaja kat tepi jalan tu. Apa ke bahasa-bahasa asing orang luar ada pendatang asing dan sebagainya? Bebas. Sebab apa? Ha, ni benda ni. Duk terima rasuah. Pihak-pihak tertentu ni terima rasuah. Sebab tidak ada iman. Masalahnya. Jadi bila naik satu pemerintah baru pembangkang ni kutuk mana-mana parti makan ni kutuk apa kerajaan ni rasuah gini ni tukar parti lah esok dia ulang perintah dia buat benda yang sama juga punca daripada berapa tadi masalah kerajaan ke iman masalah iman kalau tak ada iman mana-mana kerajaan pun dia akan berlaku rasuah Haa. wa illa hubisat fil adraji walam taran nur kalau kamu tak bagi rasuah dia kata dia masuk dalam laci dia borang-borang kamu. Tak ada sign. Bayang pun tak nampak. Dia suruh sign. Hantar dokumen penting borang dan sebagainya suruh sign. Tapi oleh kerana tak bagi rasuah, dia masuk dalam laci. Ataupun masuk dalam tuan sampah. Tak dilayan. Tengok. Apa yang dia sebut tu memang berlaku seluruh dunia. Uh, berlaku seluruh dunia termasuklah di dalam negara kita. Wa minha bid'a'ul uh, bida Bida'ul aurasi fil ikhtilati wal izharil aurati wa raqsi maknanya bid'ah ah di sudut kenuri kenara berlaku pencampuran mendedah aurat menari patu cukur wanatwi wanatfil syari cukur bulu kening pengantin kan cukur bulu kening bukan dah perempuanlah pengantin perempuan biasa cukur bulu kening kan patu dia letak apa dia tak tahu lah apa apa tu warna hitam pen dan sebagainya ganti daripada bulu kening dia tu dicukur ha tengok termasuk daripada perkara kepada bidah ah yang ditegah dia kata bidah ah juga benda ni ha. Eh, sebab benda tu zaman nabi tak pernah eh, berlaku wasaharu ala alghina wal berjaga larut malam pada hari kenduri dengar lagu sampai larut malam berjaga sampai tengah malam pun... bila buat kenduri kan malam tu kenduri eh, siang tu kenduri malam, malam tu buat karaoke ke danduk ke pagi kugiran ke sepanjang malam dihidupkan dengan program maksiat bukan ceramah dia kata apa ha wa isaa'il jirani wal baladi bil aswatif fi mu'akhiratil laili fi mu'akhiratil laili atau fi mu'akhiratil laili wa nahwi zalika maknanya sehingga mengganggu jiran tetangga buat riuh dalam kampung dengan suara-suara Sampai penghujung malam. Nyanyi-nyanyi ha? Ha? mesti nak suara kuat. Bila menyanyi tu bukan nak dengar kawan keluarga dia je. Dia nak tahu dia ni buat kenuri besar. Ha? Dia nak tahu kepada orang. Menyanyi sampai tengah malam. Sampai mengganggu jirah dan mengganggu uh, <coughs> orang sekampung. Jadi itulah maknanya. Perkara-perkara yang perlu kita ambil berat, ambil perhatian. Supaya kita tidak lakukan perkara-perkara yang salah sebagaimana yang kita baca dalam kitab yang ada di depan kita pada pada pagi ini. Ha, jadi kalau kita balik besok, di samping kita kena jaga agama ini, kita juga kena ajak orang lain, jiran tetangga, khususnya keluarga kita sendiri berpegang teguh dengan ajaran Allah, ajaran Quran dan juga ajaran Rasul. Inilah yang menjamin keselamatan kita hidup di dunia dan juga akhirat. InsyaAllah ada baki sikit lagi kita akan sambung pada pelajaran yang akan datang. Wallahu a'lam. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah al'azim li wa Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.